Tidak apa, kita mulai dulu. Boleh jelas nggak Ciko punya suara? Boleh dengar? Testing. Boleh dengar? Siapa? Boleh respon? Boleh Ciko, boleh. Boleh ya? Boleh Ciko, jelas. Oke, masih. Oke, jadi hari ini kita sambung. Semua boleh nampak slide nih? Soalan tutorial Boleh. ini. Ya. Oke, jadi uh, halaman 5. Oke, jadi teman-teman semua insya Allah kita akan mulai bersekolah pada 18 Maret, kan? Tapi kemungkinan minggu hadapan Ciko akan minta bantuan beberapa pelajar untuk datanglah ke KB. So, kita ada perlu buat persediaan bahan apa, untuk kursus inilah DMB 2332, dan juga Ciko akan buat jadwal kedatangan kamu minggu depan, sebab memandangkan tugasan sains bahan kamu sangat seorang pun belum ada antara, jadi Ciko beranggapan sangat susah lah, kan, sangat susah. Jadi Ciko dan Ciko seperti ini bercadang minggu hadapan kamu akan datang ikut by group, akan datang, siap lah, terus kasih siap baru kamu balik, kan? Itu kemungkinan tidak kamu akan datang lah. Oke. Jadi untuk DMB 2332 ini kita akan final exam pada 1 Maret PBHAS. Di 1 Maret itu di situ kamu akan buat amali sebelum ini. Kamu akan buat amali sebelum ini lah, semua amali yang tertinggal tuh, ada 3 amali. Oke, jadi tanpa membuang masa kita follow tutorial ini. Gue harap kamu ada study juga, kamu punya tutorial. Nanti bukan bagi soalan-soalan ini, kamu boleh study sendiri. Oke. Keliangan, porosity. Apakah maksud keliangan? Ada siapa boleh respon? Porosity, apa maksud porosity? 2 mana? Boleh, Irfan. Apa dari sini? Adam, Fizan. Ada yang respon? Apa maksud porosity? Kecacatan Ciko. Oke, kecacatan, betul. Tapi jenis kecacatan disebabkan apa? Disebabkan oleh? Bukan, udah lama masuk, Elektrod. Oke. Porosity disebabkan oleh gas lah. Porosity ini disebabkan oleh gas dan menyebabkan ada wujud rongga-rongga ketika tindak balas masa pemajalan, ataupun bahasa Inggrisnya solidification. Yang kamu welding itu kan? Yang kamu welding, dia kan gas, dia jal, dia mencair. Bila mencair dan mengeras kembali. Bila dia mengeras kembali itu dipanggil solidification ataupun proses pemajalan. Jadi bila dia memejal, dia solidification, solidify, mengeras, wujud ada gas di sana. Jadi bila wujud gas, itulah mewujudkan kesehatan, dipanggil keliangan ataupun city. Okay. Dan jawabannya adalah sebagai ketaksempurnaan jenis rongga. Jadi gimana kita mau cek jawaban kamu betul? Wujud ketidaksempurnaan jenis rongga, yang terbentuk oleh tindak balas gas masa pemajalan. Apakah punca keliangan? Apa puncanya? Coba siapa boleh respon? Salutan elektrod pecah. Boleh diterima. Ataupun elektrod lembab basah, kan? Apa lagi? Ini jawabannya. Kalau kamu nampak logam kotor, berminyak, maksudnya kamu punya bahan kerja atau kotoran,
permukaan logam lembab, ataupun elektrod lembab, ataupun perisian atau perlindungan gas tidak mencukupi ya. Kalau kamu guna argon kah, kamu guna carbon dioxide kah, maksudnya gas itu tidak cukup. Jadi kamu punya penembusan welding itu tidak sempurna lah kan, gas itu terperangkap dalam pemejalan elektrod tersebut. Kamu cairkan elektrod, kamu welding, dia cair, dia mencair, dan lepas itu dia memejal, dia mengeras. Itulah wujudnya itulah wujudnya keliang. Alhamdulillah sampai kehadiran hari ini pun merasakan juga lebih dari separuh sudah. Semoga yang lain pun akan datang. 3 jenis keliangan. Ini soal populer nih. Porsi banyak kan, tapi ada 3. Ada boleh respon? Porsi ada 3. Kalau tanya, ini jawabannya. Keliangan seragam ataupun berselerak. Keliangan berkelompok ataupun keliangan memanjang. 3. Diharap ingat, ada 3 jenis keliangan. Tolong ingat nih, ada soalan, kamu akan boleh jawab. Sebelum lama di keliangan, kita teruskan. Ada 10 selesai ini. Cepat habis, cepat kita rehat. Ini adalah kelas kita terakhir bagi siapa yang baru datang. Jadi selepas ini kita ini adalah minggu ke-14. Minggu ke-14, jadi minggu hadapan selanjutnya minggu persediaan bahan. Kamu akan mungkin akan disuruh datang lah. Kita tengok macam mana perbincangan pengarah. Kamu akan disuruh datang untuk membuat persediaan bahan. Oke. Rabat raja ini menunjukkan kecederaan leburan dan penusukan yang tidak lengkap ataupun penetration, lack of penetration. Terangkan maksud leburan tidak. Bahasa Inggrisnya lack of vision. Maksudnya, siapa boleh respon? Mazrul, Rizwan, Erika. Maksud leburan tidak lengkap. Penembusannya tidak sempurna. Boleh. Penembusan tidak sempurna. Tapi kalau di atas sini leburan kan, kamu akan perlu cakap leburan. Maksudnya leburan yang tidak lengkap adalah ketidaksempurnaan. Timpalan di mana leburan tidak berlaku antara logam timpalan dan permukaan leburan. Maksudnya bila kamu welding, logam tuh bahan kerja tidak lebur, tidak kena. Jadi wujudnya sana kelompongan ataupun kosong di sana. Jadi itulah dipanggil leburan tidak lengkap. Dia tidak, kalau bahasa kita tidak makan. Dia makan sebelah ya, tidak makan sebelah. Kan? Jadi ini dia punya bahasa betul lah, bahasa Melayu yang betul inilah dia punya definisi. Jadi kalau kamu respon, kamu dapat jawab lebih kurang begini, jadi gue akan bagi betul lah. Oke, punca. Bagaimana punca berlakunya leburan tidak lengkap nih? Kau boleh respon sebabnya? Siapa ada sini? Si Liga, Stanley, boleh respon? Lariannya Cego. Lariannya tidak sekata. Betul. Larian. Sudut kan, sudut larian. Ya, sudut. Tidak sesuai lah sudut larian. Dia larian ini step-stepnya kan, daripada penetration. Kita paling ayatnya sudut. Jadi cikgu tahu maksud kamu, cikgu paham. Kamu punya maksud sudut, kan? Tapi kamu sebut larian. Logam yang disambung tidak cukup panas. Itulah kenapa kita perlu prapanas. Kan? Terus kita ada arus yang rendah, sudut timpalan yang salah, dan yang paling penting wujud kotoran. Itulah kenapa kita perlu bersihkan. Karena wujud kotoran atau bahan asing pada bahan tersebut. Oke, terusnya penusukan tidak lengkap. Ini adalah jawaban di Irfan tadi lah. Irfan tadi penusukan tidak lengkap adalah disebabkan
digambarkan sebagai keadaan atau punca sambungan pada timpalan alur di mana logam timpalan tidak melepasi ketebalan sambungan. Okey, kalau kamu tengok gambar ni, susunan tidak lengkap, dia perlu ada keluar. Kalau masih ingat lagi berapa kan timbul tu, kan? Tidak boleh je terlampau timbul, tidak boleh juga kurang. Dia ada limit lah dalam berapa 3 lah. Kan? Jangan lebih, jangan kurang. Paling dia sedang-sedang. Dia makan, jalan. Makan, jalan. Kan? Itu dia punya peraturan lah. Tidak boleh lebih. Bila lebih, dia akan mengurangkan kekuatan. Mengurangkan kekuatan bahan tersebut. Punca berlakunya penusukan tidak lengkap. Apa puncanya? Ataupun penembusan yang tidak sempurna lah. Apa punca dia? Anyone? Siapa? Berespon? Arus, Cikgu. Arus. Jawab pun betul. Tapi jawapannya lebih kepada skillnya, dimensi muka akar ataupun muka punca terlalu besar. Bila terlalu besar, kita makan dia tidak satu makan, sebab dia terlalu besar. Susah kita mau, bahasa kampung kita panggil susah kita mau bubut lah. Kan? Susah kita mau bubut sebab dia terlampau jauh. Kan? Jadi muka punca perlu cantik. Kan? Jarak juga kan terlalu sempit, terlalu kecil. Dan bila kita makan dia, adalah yang tertinggal. Kalau kita mau laju kan, kalau takut berhenti, kita laju, ada yang tertinggal dan tidak tembus. Selesai nomor 6. Keretakan, crack. Macam cikgu beritahu tadi, kan? NDT ini lebih kepada mencari crack sebenarnya, walaupun ianya susah dicari. Kan? Susah mau cari crack ni sebenarnya, tapi dia akan wujud. Dia wujud, tapi kita susah mau jumpa guna PT ataupun MT. Dia akan mudah jumpa bila kita guna radiografik ataupun ultrasonik. 4 punca keretakan. 4 punca. Ada siapa-siapa? Boleh? 4 punca crack. Dah. Ini ya punca crack. Tegasan setempat, localized stress, pemanasan setempat yang melampau, pengembang, expansion dan pengecutan, penumpuan tegasan berhampiran, ketaksempurnaan dalam logam, asas dan perhampiran taktik mekanikal, penyerapan hidrogen dalam logam timpal. Dan cikgu terus terang panjang sekolah berapa minggu nih, cikgu sudah cari kamu punya bahan kerja. Dan cikgu cuba buat NDT, cikgu cari correct. Sampai sekarang cikgu belum jumpa. Kan? Nah, maksudnya, bagi cikgu ada 2 sebab. Kan? Antara sebabnya adalah elektrod yang kita gunakan adalah berkualiti. Kan? Kita gunakan adalah Kobelco kan, berkualiti. Dan itu sebab kenapa susah cari crack. Dan cikgu yakin memang ada crack, tapi kita perlu guna RT. Kita perlu guna RT baru akan jumpa tu. Tapi cikgu guna penetran memang dah jumpa, guna radiografik pun dah jumpa. Jadi maksudnya kita punya timpalan berkualiti, kalau kita punya elektrod berkualiti. Dan juga salah satu sebabnya kita ada buat punya elektrod adalah panas. Antara sebab crack ni, elektrod yang lembab. Bila lembab, hidrogen masuk. Kamu welding pakai elektrod tu, dia akan merosak. Dia akan merosakkan kamu punya bahan. Definisi klasifikasi keretakan. Kalau kamu tanya ni, ini soalan-soalan final. Ini soalan-soalan hampir-hampir final. Kalau kamu boleh hafal semua ni, kamu confirm boleh jawab. Keretakan panas dan juga keretakan sejuk. Nyatakan kesan keretakan. Ada apa kesan keretakan? Apa dia belum ya? Arwan, apa Arwan? Kesan keretakan. Oh, Arwan.
You know, Susan, boleh, Susan, respon lah. Cikgu seorang saya belajar nih. Fizan masuk Roger. Ada Susan. Ada Susan. Bahan tidak kuat cikgu. Berapa dengar Erika? Apa Erika? Bahan menjadi tidak kuat. Jadi himpalan tidak baik. Iya betul Malah lah. boleh menyebabkan kerapuan Jago. Bila soal begini kan senang ya. Apa-apa jawaban kamu pun akan betul. Yang penting dia menunjukkan ketidakbaikan ataupun kurang sempurna. Jangan kamu cakap itu akan lebih kuat. Itu salah lah. Kan? Kalian jawab kamu akan jawab yang berlawanan dengan baik. Kan? Maksudnya tidak kuat, tidak sempurna, akan mudah patah, semua akan betul. Dan skema jawaban dia adalah keretakan menyumbang kecenderungan untuk melarat atau tersebar menimbang kepada kegagalan di himpalan. Okay? Itu adalah dia punya jawaban lah. Oke. Jadi di sini ada, saya rasa cikgu tidak akan follow up semua. Okay? Tidak akan follow up semua. Cikgu cuma cikgu beritahu setengah jam saja. Ini lebih dari setengah jam. Okay? Cikgu akan tengokkan saja. Kan? Jadi macam cikgu solve kamu kan. Soalan jawaban. Cikgu akan bagi kamu ni. Tolong jawab. Kan? Tolong jawab. Apa yang semak sama cikgu boleh antar sama cikgu. Untuk cikgu semak. Kan? Jadi kamu ada juga kerja lah. Boleh Cikgu, boleh. Kan? Ada jawab usaha. Oh, cikgu soal cikgu jawab nanti tidak akan masuk kamu punya. Kamu diminda kamu. Oke. Kalau ini tengok mungkin akan keluar atau tidak. Namakan jenis-jenis kesehatan. Apa nama crack nih? Line. Ini apa? Ada nama longitudinal. Ini apa? Tahu crack. Kamu kena hafal. Oke. Maksud potong bawah. Ini semua SBM sudah belajar nih. 30 sudah belajar kan? Jadi pastikan kamu boleh jawab lah. Apa maksud potong bawah ataupun dekat. Dekat. Mana kita mau, apa sebab-sebab dia, kenapa dekat boleh berlaku. Dan 2 langkah untuk mengelakkan kecacatan potong bawah. Dan paling penting, jawab jangan guna esai. Jawab guna point form. Point. Ingat. Oke, tentang pemeriksaan visual, apa kelebihan ujian visual? Apa saya ucap sebelum ini lah. 3.0, 3.1. 3.0 dia hanya boleh buat ujian visual. Kan? Tapi dia dipanggil visual inspector. Kan? Visual welding. Bukan welding inspector, visual saja. Okay? Yang namakan 4 code. Kan? Apa 4 code? Kan tengok nota. Cikgu kira sudah bagi itu. Kan? Apa tu kejahatan keretakan, kejahatan kurang leburan, apa kriterianya, berapa kriteria yang boleh kita terima kalau retak, berapa panjang dia, ada tuh dia ukuran. Oke, masuk ke NDT, 2 kegunaan NDT dalam imbalan. Nah, ini jawaban, apa-apa jawaban akan betul. Apa-apa jawaban akan betul, yang penting baik. Okay. 4 perkara yang perlu dipertimbangkan apabila memilih kaedah ujian. Okay. Apa perkara dia? Tengoklah. Katakanlah kalau kamu mau cek setakat di bagian luaran saja, kamu mau pakai RT ataupun UT, sayanglah duit. Kan? Kalau setakat manufacturing biasa-biasa, industri kecil, kan sayang. Bila oil and gas, kita guna piping, kita perlu pakai UT. Kalau tidak risau, tembus lah. Ada tembus di dalam. Bahaya. Jadi kalau setakat kerja grill, perlu ke NDT? Perlu, tapi guna PT sajalah. Kan? Kalau kerja setakat buat pagar, buat longkang, tak perlu pun sampai kita pakai UT. Sayang, tidak duit. Kan? Kita pakai PT pun sudah mencukupi. Apa kelebihan? Ini cikgu pernah ajar dulu. Kelebihan apa ujian musnah dan ujian tanpa musnah.
apa maksud T of D ini adalah NDT UT, ultrasonic punya yang advance. Ya, apa nama panjang dia, apa maksud dia, apa definisi dia pernah hafal dan paham. 4 faedah, kan? 2 jenis gelombang apa, kamu pernah paham nih. Ini tentang UT semua. Tolong Mbak dan cari jawaban dia di nota. 4 aplikasi, kan? 4 kejahatan yang boleh dikesan. Nah, apa kejahatan yang boleh kita kesan? Kalau start potong bawah, apa tuh? Dekat, apa ya pakai ini kan? Dekat tengok mata pun boleh. Oke, kita sonek tengok nih apa 4 bahan, 5 aplikasi kan? Kamu tengok ini pula eddy current, cari apa jawabannya. Kalau ikut terus sekarang, kamu dapat jawab semua nih. Exam kamu boleh jawab. Kamu boleh jawab setengah kamu keluar. Yakinlah, kan? Ini pula apa? Ujian kebocoran, ujian perubahan tekanan, ujian diode, ujian spektrometer jisim. Ini berkaitan dengan apa nih? Radiografi. Nomor 6 berkaitan dengan dye penetrant. Apa prinsip ujian penusukan cair? Tengok markah. 3 markah 3 poin. Jangan 3 markah 1 poin. 4 kelebihan. 4 markah. Kelebihan dia apa? Dia sangat sesuai untuk semua benda. Tidak semestinya logam. Dalam kayu pun sesuai. Dalam semi pun sesuai. Guna dye pen. Kan? Kita sesuai. Kain sesuai. Sebab dia boleh meresap. Dia boleh masuk ke dalam. Kan? Ini adalah kelebihan dia, kan? Angka-angka cuma dia punya kekurangan sebab dia lambat. Kalau MFT kita boleh berminit, penetrate mungkin buat dalam 5 minit, 10 minit. Itu kekurangan dia. Kan? Langkah-langkah bagi kita adalah step pertama sampai step paling last. Paling kurang poinnya adalah 6. Janganlah disebut PPE, itu nak masuklah. Itu boleh masuk tapi tidak dikira sebagai markah. Dia sekadar melengkapkan punya tugasan. Oke, 3 jenis sistem penetrant apa masuk kepada magnetik. Boleh follow start nih. Boleh. Ya, oke, masuk kepada terusnya magnetik. Apa prinsip asas? Ini ada susah sedikit, kan? Terus tentang magnetik ini dia punya asas macam mana magnet itu, kan? Positif ke negatif, pole to pole. Kena paham. Dan paham macam mana pergerakan dia. Magnetik ini adalah berlawanan arah dengan current. Kalau current lurus, magnetik akan berpusing. Kalau current berpusing, magnetik akan lurus. Dia begitulah. 4 manfaat magnet. Apa manfaatnya? Manfaat magnet ini dia sangat tepat berbanding dengan penetrant. Itu kelebihannya. Dan dia sangat cepat lagi. Kekurangan dia apa? Kekurangan dia tidak boleh, dia hanya boleh untuk carbon steel. Hanya kepada mild steel saja. Mild steel dia akan lemah. Apa aplikasinya? Apa langkah-langkahnya? Tengok ada 10 nih. Maksudnya ada 10 poin di sini. Kan? Tengok kamu ada kelemahan bila ada buat langkah-langkah. Kan? Kalau boleh buat gambar. Kalau malas tulis, lukis gambar. Maksudnya ada 10 gambar lah. Pertama apa? Kedua apa? 10. Contoh 8 ada grafik. Apa ujian ada grafik? Apa jenis-jenisnya? Ini paling penting lah. Saya sudah macam guna perkara soalan ni. Okay. Tengok apa nih? Ini apa? Kecerdasan apa? B apa? Sampailah F. Kalau boleh paham apa nih? Exam tidak masalah. Okay. Dan last kali apa 4 pengetahuan yang dikuasai oleh welding inspector, apa kursus welding inspector. Ingat 3.1 dan apa tu? Deep welding inspector course apa nama itu? Ada tu mana dia? Mau cek balik kan. Yang penting ada sisi 3.1. CWI, Certified Welding Inspector. CWI dengan 3.1.
Apa tugas building engineer, kan? Tugasnya apa? Ujian visual apa? Apa maksud ujian tanpa musnah? Kan? Semua kena paham nih. Apa kaidah-kaidahnya, 3 jenis, kan? Tiga jenis ujian musnah termaju, bukan PPT, bukan MT. Itulah TOFD, ada lagi benda-benda yang lain lah. Penusukan kelebihan, penusukan cair. Last sekali. Antara maksud ujian zara magnet sudah tadi, aplikasinya sudah, ujiannya sudah, kelebihan sudah tadi, code, ingat code apa, angka-angkanya apa, kalau boleh hafal. Last sekali, 4 jenis ujian RI, 3 langkah RI, arti bentuk pencatatan keliangan dalam film radiograf. Macam mana bentuknya? Kalau macam mana kamu tahu itu keliangan? Dia ada panjang kah? Dia ada bintik-bintik kah? Bagi tahu. Terangkan maksud sanggah. Terangkan maksud potong bawah. 3 kegunaan sinar X. 3 perbedaan antara sinar X dan sinar gamma. 3 sifat sinar X. 2 jenis radiografi. Dan akhir sekali, 3 teknik ujian radiografi. Jadi cikgu mengharapkan semua ada di sini, semua sini sekarang ada berapa orang? Semua 8 orang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 orang. 9 orang, tolong jawab semua ini. Jawab semua tugas ini dengan baik. Jawab dengan baik. Dan cikgu yakin kamu punya final, kamu tidak akan ada masalah. Ada apa masalah? Boleh Rika? Yang lain-lain? Sepertinya tiada, cikgu, boleh. Nanti cikgu bagi di jangan di grup. Iya. Nanti cikgu bagi di grup. Oke, cikgu. Jadi sudah 40 menit. Kita rehat di sini. Tidak apa-apa, kita itu lagi sesuai. Esok kita lain. Jam berapa? Pagi kalau mau. Apa cikgu tidak dengar? Kelas sains bahan. Esok. Kamu mau ke malam? Saya mana-mana cikgu. Yang lain nih gimana? Irfan, Adam, Arwan, mau pagi ke malam? Malam lah, cikgu. Malam kan? Oke, kalau begitu kita jumpa esok jam 8 lah. Oke, cikgu. Tidak apa-apa. Terima kasih semua. Jumpa esok. Sama-sama, cikgu. Masih. Sama. Bye, Cikgu, cikgu. terima kasih cikgu. Terima kasih. Bye, Terima kasih, cikgu. cikgu.